Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua dalam berita perdana malam ini, saya Syafal Bakrin Haji Suhaili. Dan saya Nur Afiqah Kamariah Kamarul Zaman. Berita-berita utama malam ini. Keadaan cuaca aktif diramal berlaku di negara Brunei Darussalam sehingga ahad ini. wilayah berbelanja di negara sendiri mampu memastikan ekonomi negara kekal kukuh dan mampan. Jualan runcin dan perkhidmatan makanan dan minuman bagi suku tahun ketiga 2025 mencatat penurunan. Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik, Kementerian Kewangan dan Ekonomi dalam siaran medianya mengusikan Penurunan jualan roncin sebanyak 2.3% berbanding suku tahun ketiga 2024 didorong oleh penurunan hasil jualan dalam beberapa aktiviti. Antaranya gedung serbaneka, pasaraya, peralatan komputer dan telekomunikasi. Dari segi volume, aktiviti jualan roncin juga mencatatkan pertumbuhan negatif sebanyak 2.7%. Bagi jualan sektor perkhidmatan makanan dan minuman, kedua-dua nilai dan volume jualan mencatatkan penurunan. Ia didorong oleh penurunan hasil restoran, aktiviti penyajian minuman dan aktiviti lain-lain perkhidmatan makanan seperti medan selera dan kios makanan. Manakala dari segi volume, perkhidmatan makanan dan minuman mencatatkan pertumbuhan negatif. Laporan penuh bagi kedua-dua aktiviti boleh diperoleh melalui laman sesawang JPES. Keadaan cuaca aktif diramalkan berlaku sehingga Ahad 4 Januari depan. Hujan sekali-sekala lebat dan berpetir dijangka menjejaskan beberapa kawasan negara terutama pada waktu petang dan malam serta berpotensi berlanjutan sehingga ke awal pagi keesokan hari. Negara pada masa ini berada dalam monsun timur laut yang dijangka berterusan sehingga Mac depan. Orang ramai adalah dinasihatkan untuk mengambil langkah-langkah awal akan kejadian cuaca aktif yang diramalkan berlaku. Terdapat risiko tinggi berlakunya banjir kilat terutama di kawasan-kawasan rendah dan juga mudah majir serta di kawasan berdekatan tebing sungai. Semasa hujan lebat yang berterusan dan semasa kejadian air pasang. Kejadian tanah susur, pokok tumbang dan atap terbang juga boleh berlaku. Orang ramai, para pemandu jalan raya dan para pelaut juga dinasihatkan supaya sentiasa peka dengan ramalan, nasihat dan amaran cuaca terkini yang dikeluarkan oleh Jabatan Kaji Cuaca dan membuat perancangan yang bersesuaian untuk keselamatan semua. Berbelanja di negara sendiri dapat membantu para peniaga tempatan meningkatkan penghasilan serta kualiti perkhidmatan dalam memenuhi permintaan pelanggan. Ia sekaligus memberikan peluang pekerjaan kepada penduduk dan rakyat di negara ini. Antara kebaikan berbelanja di negara sendiri, ia lebih menjimatkan berbanding berbelanja di luar negara kerana tidak perlu mengeluarkan perbelanjaan lain seperti kos penginapan dan kenderaan maupun tempahan tiket penerbangan. Budaya berbelanja di negara sendiri juga diharap dapat terus diamalkan bagi memastikan ekonomi negara kekal kukuh dan mapan. yang sebenarnya bagus supaya dapat menolong ketani punya negeri dan dapat juga memberi orang-orang ketani kerajaan indah pun banyak sedikit jadi ringan juga beban kerjaan ketani. Kita tu mengelakkan daripada duit kita ni itu mengalir keluar. Jadi uh, secara otomatiklah kita ni uh, orang Brunei ini diperpegayakanlah acara-acara macam event-event itu. Sudah, Alhamdulillah. Perbelanjaan di negara sendiri amat penting kerana ia dapat membantu merancangkan ekonomi tempatan serta menyokong peniaga dan usahawan dalam negara. Lalu Perbelanjaan di dalam negeri sendiri peluang pekerjaan dapat diwujudkan dan sekaligus meningkatkan pendapatan masyarakat setempat. Dapat mengurangkan pengaliran wang ke luar negara dan menyumbang kepada kestabilan serta pembangunan ekonomi negara kita ini. Inisiatif peminat tegar sukan gasing moden membuka peluang bagi aktiviti bermanfaat semasa cuti penggal persekolahan. Ikuti bahan beritanya selepas ini bersama dengan bahan berita lainnya. musim cuti persekolahan akhir tahun terus diisi dengan aktiviti bermanfaat menerusi inisiatif persendirian oleh peminat tegar Sukan Gasing Moden. Baru-baru ini sebuah kediaman di rancangan perumahan negara Kampung Pancor Mengkubau telah dijadikan sebagai lokasi kejohanan terbuka Beyblade X yang berjaya menghimpunkan peserta daripada pelbagai peringkat umur. Meskipun diadakan secara kecil-kecilan di kawasan rumah, Suasana tetap meriah dengan kehadiran peserta yang ingin menguji ketangkasan dan strategi masing-masing. Ayah suka sebab pusingannya laju banat. Paling siuk masa gasing kita ni melanggar kuat gasing kawan sampai ia telah keluar. Stadium sebab gasing black edge kami kuat pakai basi siok masa melihat ia meluncur laju atas well stadium atau rasa semangat mau menang lawan kawan. Inisiatif pribadi sebegini bukan sahaja bertujuan mengisi masa lapang, malah menjadi platform dalam memperkukuh interaksi sosial serta semangat kesukanan dalam kalangan komuniti setempat. Bagi para peserta, ia adalah ruang terbaik untuk berkongsi minat yang sama selain mengasah kecerdasan mental secara santai. Rasa semangat mahu main lagi sampai dapat masuk final. Menang atau kalah atau belakang kira yang penting saya dapat banyak pengalaman baru hari ini. Sambutan positif yang diterima jelas menunjukkan bahawa hobi yang dilakukan secara bersahaja mampu menjadi aktiviti berfaedah bagi mengisi musim cuti sekolah dengan pengisian yang lebih berkualiti. Biarpun perisa dan ramuannya menggunakan bahan-bahan asli tempatan dan luar negeri, Namun ia sudah cukup untuk menjadikan troping sebagai produk berkualiti untuk pasaran domestik dan luar negara. Jika produk coklat berjenama luar negara memang dikenali ramai, apa kurangnya produk coklat tempatan troping yang diusahakan oleh Dang Lina binti Idris? Walaupun setiap proses pembuatan coklat dilakukan sendiri, namun berkat kesungguhan dan kegigihan, Dayang Lena mampu menghasilkan produknya sendiri. Uniknya, tropik dihasilkan sebagian besarnya menggunakan bahan-bahan dari Kepulauan Borneo, termasuk biji koko, kacang dan susu. the flavors is inspired by borneo and our surroundings even though the ingredients are european or from australia i do um source macam ingredients dari kalimantan yes we do work with a cocoa farm in kalimantan and we have gula apong from sarawak and then some of our ingredients too we use macam kembayau which is seasonal Sokongan keluarga menjadi sumber kekuatannya. Bagi Dayang Lina, konsistensi dan kualiti sangat dititik beratkan bagi memastikan rasa troping berbeza dari produk coklat yang lain. We hope that um, uh, tropic will go abroad and then Brunei name will be lifted, you know, so that at least with Brunei we are not known for oil and gas we are known for quality. Dengan kualiti dan rasa yang unik, troping berpotensi menjadi produk ternama yang dikenali ramai bukan sahaja dalam pasaran domestik, bahkan luar negara. Perniagaan dalam talian terus mencatatkan perkembangan positif di negara Brunei Darussalam. Ia sejajar dengan kemajuan teknologi digital dan perubahan gaya hidup masyarakat yang semakin cenderung kepada urusan tanpa tunai dan pembelian atas talian. Apakah kelebihan dan manfaat daripada perkembangan tersebut? Nadira Haji Umar ada perinciannya. Platform media sosial kini menjadi medium utama para usahawan tempatan untuk memasarkan produk dan perkhidmatan masing-masing merangkumi pelbagai sektor antaranya makanan, fesyen, kecantikan dan perkhidmatan digital akses internet serta penggunaan telefon pintar yang meluas turut membantu mempercepatkan pertumbuhan perniagaan secara dalam talian khususnya dalam kalangan pengusaha mikro kecil dan sederhana. Secara online itu secara dasarnya semua orang tahu ya kosnya rendah tapi uh, dalam masa yang sama kami dapat reach out more customers. Kalau untuk social media, masa ni ada banyak platform sudah bukan sahaja satu platform it's a big opportunity for business people untuk start dari online because one thing trending trending and also video viral and it's the best to do business lah because majority before we have our physical store majority i can say 60 to 70% sales kami dari social media it's very difficult for us to integrate especially when we are trying to go global but the opportunities on the other hand i would say that this is the same same point of the same sort it's because that going digital it also means that the opportunities are endless Dengan adanya sokongan daripada pelbagai agensi berkaitan, perniagaan atas talian bukan sahaja menjadi alternatif malah satu komponen penting dalam lanskap ekonomi negara. Antara agensi tersebut, Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei (LKEB) yang telah melaksanakan beberapa inisiatif strategik bagi menyokong dan memperkasa keusahawanan digital tempatan sejajar dengan usaha membina ekosistem ekonomi digital yang lebih mampan dan berdaya saing. Brunei Economic Development Board juga kerap menganjurkan sesi Business Solution Talk atau BST yang memberi pendedahan kepada usahawan mengenai penyelesaian perniagaan secara praktikal. Ini termasuk penggunaan pembayaran digital, pengautomatikan pengurusan sumber manusia perkembangan pesat perniagaan secara dalam talian bukan sahaja membuka peluang baharu kepada usahawan tempatan, malah turut menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi digital negara. Dengan sokongan teknologi dan kreativiti, perniagaan seumpamanya dihasrat akan terus berkembang seiring dengan perubahan gaya hidup masyarakat. Nadira Haji Umar untuk Berita RTB. Para pengusaha bangku pasar perlu mempamerkan tanah harga yang betul dan jelas selaras dengan keperluan Perintah Kawalan Harga Paparan Tanda Harga agar tidak mengelirukan pengguna. Penekanan itu dibuat susulan pemeriksaan yang dibuat oleh Jabatan Perancangan Ekonomi dan Statistik melalui Jabatan Hal Ehwal Pengguna Kementerian Kewangan dan Ekonomi di Pasar Tani Selayun dan Pasar Jerudong baru-baru ini. Hasil pemeriksaan tersebut mendapati lebih 80 pengusaha bangku pasar terhadap perintah kawalan harga. Sementara segelintir pengusaha bangku masih didapati tidak mempamerkan tanda harga atau hanya mempamerkan tanda harga pada sebahagian barangan yang dijual sahaja. Berikutan kesalahan tersebut, para pengusaha bangku diberi amaran dan diberigakan mengenai poster paparan tanda harga bagi meningkatkan kesedaran dan kepatuhan. Akibat memilih, memiliki 102 tin minuman keras pelbagai jenis tanpa kebenaran yang sah. Seorang lelaki warga negara Malaysia didakwa atas kesalahan di bawah Seksyen 146-1-D Perintah Eksais 2006. Felix Peter, 33 tahun, didapati bersalah memiliki barangan tersebut semasa pemeriksaan di bahagian ketibaan di pos kawalan Sungai Tujuh, Kuala Belaik tertuduh dijatuhi hukuman denda sebanyak $5,000 dolar atau 5 bulan penjara jika gagal menjelaskan keseluruhan denda tersebut. Semua barang yang terlibat dirampas untuk tujuan pelupusan. Dua buah syarikat dikenakan denda oleh unit penguatkuasaan Jabatan Daerah Tutong kerana didapati melanggar Akta Kesalahan-Kesalahan Rampayan 2021 Penggal 30. Syarikat Haji Muhammad Nor dan Syarikat Ting Hiong Ming, kontraktor sendirian Berhad, masing-masing didenda $2,000 dan dikehendaki membayar denda dalam tempoh tujuh hari dari tarikh kompaun. Sebahagian jalan di lampu isyaran Jalan Sultan Omar Ali Saifuddin atau Jalan Bendahara yang dilapau akan ditutup sementara bagi kerja-kerja pemotongan lump sensor. Penutupan akan bermula pada 31 Disember sehingga 7 Januari 2026 bermula pukul 10 malam sehingga 4 pagi. Kerja-kerja pemasangan kabel 66 kV akan dilaksanakan di sepanjang Jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Hala Brunei Muara. kerja-kerja tersebut akan diadakan bermula 31 Disember sehingga 24 Januari 2026 sepanjang masa sehingga kerja-kerja selesai jalan lencongan akan disediakan Sementara itu kerja-kerja pemasangan kabel 66 kV juga akan diadakan dilaksanakan di sepanjang jambatan Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Hala Tempurong. Pelaksanaan kerja tersebut bermula pada 1 sehingga 31 Januari 2026 sepanjang masa sehingga kerja-kerja selesai. Jalan lencongan turut disediakan.